Tapi saya rasa banggalah dengan kebolehan anak Malaysia. Itulah Sebab belanja macam tak pergi ke London apa semua, tapi hasil sebab international saya tau. pun, saya tengok kan, saya cakap kat tim saya, "Ai, kita buat level ni je." Tapi tim yang push sampai level ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami rasa semanja. Mekanize. Selamat tahun baru. Oh, tahun baru. Selamat tahun baru. Selamat datang. Terima kasih terima kita punya jemputan Cik Nizam. Kita kat studio Monster ni. Hari ni Monster bertemu raksasa. Enggak untuk kan. Monster raksasa. So ini interview pertama kita untuk tahun ni, alhamdulillah, dan Cik Nizam adalah guest pertama kita, dan kita rasmi ada baju official. Itulah, saya tak ada rasa ni kan. Tu ada lah. Kami so lah. Kami so, insyaAllah. Okay, sebelum tu kita nak terima kasih kepada sponsor kita, yang sponsor kita punya baju Cetak Je. Cetak Je Printing. Mana nak cari kalau orang nak beli tu? Nanti kita bagi info dekat description. Okay, dia ada dua jenis lah. Dia ada dua jenis. Satu lengan pendek, satu lengan panjang. Okay, tu lah. Kita terus kepada Cik Nizam. Yes. Ya. Sila. Setahun tak buat interview. Baru buat dengan Dato' Yusof Haider lepas kan. Itu tahun lepas. Baru lagi. Okey. Nak tanya, macam mana boleh terjebak dalam animasi? Mana daripada sekolah minat animation ni apa? Saya masa sekolah dulu suka baca komik. Memang komik Ujang tu masa beli. Lepas tu, Ujang, Ujang, lepas tu lepas tu macam Alam Perwira, Tony Wong punya kan. Hong Kong punya tu. Pendekar Laut. Tapi sebab masa tu duit tak banyak, jadi saya kumpul Dendam Kusumat. Member kumpul Alam Perwira. Dia nak tukar-tukar lah kan. Dendam Kusumat saya tak sure Tony Wong ke tak. Tapi line tu lah. Lebih kurang tu je kan. Tapi lepas tu saya suka juga tengok macam cerita macam Dragon Ball. Doraemon memang first lah. Animation saya memang Japan punya influence tu kuat lah. Dragon Ball dengan Doraemon ni dua yang saya tengok lah. Lepas tu saya suka macam lukis-lukis. Dulu kalau ingat sekolah menengah, tak tahu, saya 83 lahir kan. Sekarang umur dah tahun ni 40 lah. Kalau meja dulu kan, meja dia jenis yang licin tu. Tahu. Kita boleh lukis kan. Meja kayu kan. Meja kayu tu. Jadi asyik-asyik lukis padam. Lukis padam kan. Selalu lah lukis. Tapi saya lukis segi lukisan tak berpandai. Lukis kat meja? Kat meja tu. Kat atas? Kadang-kadang dah bosan-bosan lagi, lepas tu padam balik. Dia berikan licin kan? Vandalism lah. Tapi dia tak boleh padam balik. Tapi itulah cikgu-cikgu, kalau jangan marah, tengok apa jadi. Berjaya. Budak-budak contoh meja biar. Biar je. Dia jadi, boleh jadi art kan? Asalkan dia padam. Tapi sebab suka melukis, lepas tu suka tengok anime. Tapi saya suka bagian tahun 1997-98, mak saya belikan saya komputer. Tapi komputer yang ada internet, ada modem yang bunyi yang lama. 1997? 1997. Okay, internet baru nak start. Masa tu ada jaring. Yang tu lah. Memang lama lah nak connect tu. Bunyi macam tu kan. So masa tu saya mula terjebak dengan macam online community lah. So kita jumpa like-minded people lah, kita panggil. So masa tu yang siapa yang betul-betul minat tentang internet, masuklah. So saya kebetulan Cik Safwan pun saya kenal masa tingkatan 2 juga. Partner saya lah sekarang ni. Cik Najrul pun saya sekolah menengah juga, jumpa dia juga. Dia ni lebih kepada, masa tu kita lagi suka graphic design dengan web design. Dari saya start belajar tentang web design sendirilah dengan kawan-kawan kan. Masa tu join sifu.com ke? Sifu.com saya tak join, tapi saya tahu community apa lagi? Community lah, sifu.com. Lepas tu kita orang ada, kita punya MRC channel kita ada. Kita punya Acid Scene Rules lah. Lepas tu saya jumpa lah macam orang yang masa dulu memang pakai notepad, pakai apa nama, Dreamweaver ke apa tah, ada apa tu, Macromedia kan masa tu. Macromedia. So dia lebih pada babak suka buat flash, design yang macam flash bergerak-gerak kan. So suka lah benda tu, memang explore. Lepas tu saya fikir, saya rasa saya nak jadi web designer atau graphic designer lah. So masa saya ambil SPM, saya memang ambil satu subjek IT, satu saya tambahan. Dan saya dapat SPM dah ada IT ke? Masa saya baru start. Masa tu baru lagi start. Masa tu kat Malaysia ada beberapa sekolah aja yang offer lah. So memang saya masuk ambil bahagian IT. Saya daripada Sekolah Tinggi Melaka, kemudian saya pindah setahun saja ke Sekolah Menengah Kebangsaan Pandan Indah waktu tu. Dua sekolah ni ada IT lah, subjek IT.
So saya ambil, saya ambil IT, lepas tu kat situ mendalami lah cita-cita nak jadi graphic designer. Waktu tu masa Corel Draw. Saya tak ingat sebelum Photoshop ada satu lagi profile lah. Painting Painter. Saya tak ingat lah Corel Painter ke something lah, ada satu lagi. Tak ada dah software tu. Lepas tu Macromedia Flash again. Lepas tu saya mula rasa nak designer. Jadi saya fikir universiti mana nak masuk. So saya search kok MMU. MMU saya rasa bagus. Sebab saya pelajar sains. Sebab apa rasa MMU bagus masa tu? Sebab masa tu kalau tengok lagi segi universiti yang available, memang MMU ni one of the best lah. Sebab bagi segi nak ambil apa bahagian-bahagian multimedia. Sebab nama dia pun multimedia universiti. So minat kat situ lah. Selari dengan minat lah. Selari dengan minat. Jadi saya start to apply. Saya ajak kawan-kawan saya apply lah. Cik Safwan kali apply. Nazrul apply. Lepas tu kita orang gather. Okay, jom masuk MMU sama-sama. Kebetulan alhamdulillah dapat pula tu. Kat situ saya start belajar pasal, ingatkan kita nak belajar design ni macam tukar belajar. Rupanya tak, belajar asas dulu. Lukisan, fotografi, lukis. Kena juga. 2 tahun asas saja, foundation saja. So kita mahu ajar foundation. Masuk tahun kedua ketiga barulah kita belajar pasal videografi, ada fotografi, graphic design. Dan saya fikir, saya rasa macam waktu tu ada satu course baru, animation. Animation ni susah nak belajar. Kalau saya buka software tu sendiri, saya fikir tak boleh pergi. Dia punya macam, saya bayangkan macam complicated, macam buat kapal terbang tau. Button terlalu banyak lah, banyak sangat menu, bagi saya lah. So susah sangat zaman tu lah. Lepas tu tutorial pun tak ada sangat waktu tu. Jadi saya fikir better saya ambil bahagian animation supaya ada orang boleh ajar saya. So masa lecturer saya macam apa tu, dulu arwahnya Cik Azhar, ada sekarang kita, apa, Mr. Aiman, Mr. Jijo. Jadi dia ni memang, diorang memang pakar bahagian animasi lah. So kita belajar dengan dia. So dari situ yang kita rasa jumlah kita buat animasi sendiri. So kita orang ni, saya, Cik Safar, Cik Nazrul dengan Usamah. Cik Usamah Zaid sekarang ni, wow, dia buat agent Ali kan. Kita orang kawan tu. Kawan, kita satu gang. Belajar sama-sama. Belajar sama-sama. Jadi kita orang 4 orang, jom lah kita buat animasi. Kita buat satu tajuk dia, Misi Mustahak. Saya pernah tengok, ada kat YouTube. Misi Mustahak ni, sebelum YouTube famous, YouTube like 2000 berapa buat famous kan? Ni 2000, ni tahun 2005. 2015 tu rasanya. 2015, ni like 10 years before. Sebab tu kalau pergi universiti, orang cakap, buat benda ni, masa tu tak ada istilah viral lah. Tapi kata, orang duk share dalam USB, duk share Misi Mustahak ni lah. So masa tu dia dah, orang dah suka dah. So masa kita orang final year, Misi Mustahak tu buat final year lah, kita orang buat 4, buat group. Kita orang tayang kalau dekat, kita panggil kita punya final screening. Jadi dekat e-theater. Sekarang e-theater lagi kat MMU. Dia lebih kurang ada 300 seating dia. 300 seating. Lepas tu masa 300 seating tu, orang macam, orang gelak. Kita orang nervous lah kan. Final project kot. Tapi dia kata, dia orang suka, dia orang gelak, dia orang happy. So, saya terfikir macam, actually benda ni maybe work. Kalau kita boleh entertain 300 orang, tak mustahil. Tak mustahil mungkin boleh. Satu hari 300,000 kan? Maybe 3 juta, lepas tu 30 juta. 300 tu dah merangkumi ramai golongan tu. Sebab dia, kita orang macam kat MMU, apa kita buat selalu, bila akhir tahun, kalau kita ni senior ke, kita akan pergi support. Tengok apa hasil-hasil. Sebab waktu tu kita akan tengok the best of animation. This is the final year punya student. Dia akan tayangkan. Jadi kita akan rate lah, ada yang cerita seram, ada yang cerita memang very artistic, very deep. Ada yang macam kita orang, saya humor. Lebih humor fun. Lebih fun lah. So daripada situ lah macam kita orang berempat, then kita orang pun decide, okay, why not kita continue this journey together. Kita orang tapi adalah terpisah kejap, join balik dalam, dalam industri, work, saya kerja kat Damansara kejap. Lepas tu dapat peluang jumpa dengan Tuan Haji Buanuddin, Alas Kopak. Sebelum tu kerja dekat Damansara tu sebagai apa? Saya sebagai modeler. Saya modeler untuk animation juga? Animation juga. So kita buat masa tu syarikat ni dia buat untuk outsourcing untuk syarikat produksi dekat China. TV series. TV series. Tapi saya ni jenis macam, bila saya buat, saya rasa macam tak fulfilling lah. Yalah, sebab saya tak boleh, orang punya. Jadi saya fikir macam saya nak buat saya punya, kita punya lah. Bukan saya punya, maknanya cerita kita. Jadi saya cakap, okay, tak apalah, kita try tu buat, dapat peluang jumpa dengan Tuan Haji Buanuddin. Dan kita buat gang pun mula, nak buat first 3D animated feature film. Film gang. Itu memang gila lah, orang kata nak buat first 3D animated feature film. Tapi alhamdulillah berjaya. Memang gila masa tu, tiba-tiba keluar satu 3D movie Malaysia. So memang team kita orang, small team, kita orang start. Lepas tu 2009, saya cakap tak apalah, kita nak buat benda kita sendiri. So kita start dengan Boy Animostar. Dan Encik Usama
left a bit later. Lepas tu dia dengan saya keluar dulu dengan cik, saya dengan Cik Safwan dan Cik Nazul dah keluar awal lah. So saya rasa benda ni in a way bagus lah untuk industri sebab dia ada sekarang kita ada Ubipin, kita ada Boboy, kita ada Makan Batu, ada Jali. Sebab kalau tengok industri-industri lain pun dia kadang-kadang dia bermula dengan satu kemudian dia berpecah. Dia rezeki tu macam tu lah kalau tengok satu tempat lah. Masing-masing bawa idea masing-masing. Macam kita di kepala dia siapa? Dia Skopak lah. MMU lah, kita orang kat MMU. Kita orang panggil dia, kita punya group nama dia Riven Studios. Riven Studios, R-I-V-E-N. Riven. Alah nama kita letak lah, cool lah konon kan. Cool. Yalah sebab apa, sebab kita dah ada group name nak kena ada. Kalau cik nak panggil apa kan. Jadi kita Riven Studios, mempersembahkan Misi Mustahak. Jadi kat situ kalau tengok dia punya cerita dia pun macam cerita apa tu, fun, dia ada element of apa tu, macam Mission Impossible. Dia dah selesaikan kes, misi tu lah, Misi Mustahak. Itu tahun bila tu? Itu 2005. Sekarang kita boleh tengok tak kat mana? Ada kat YouTube. YouTube channel? Kena sahaja. Bukan kat MMU, kat orang upload. Cik Nizam bukan Cik Nizam. Bukan. Orang upload lah. Orang upload. Peminat dia tu. Peminat tu kalau siapa-siapa, kalau every time kita buat movie ke apa misalnya, mesti ada orang sebut. Ini asal Misi Mustahak ni. Saya dah follow lama dah. Dia tahulah daripada the original memang Misi Mustahak. Memang nama pun macam best kan, Misi Mustahak. Lepas tu boleh pecah lah. Masalah Mission Impossible. Dia macam parody sikit lah. Orang tua-tua nak pergi tiga lepas orang. Tiga orang. Lepas curfew dia nak pergi tengok TV, itu je. Tapi dia bayangkan macam dia tengah buat mission yang susah, yang impossible, untuk dia lari daripada misi yang jaga dia untuk pergi tengok TV, itu je. Tapi dia imagine macam macam Mission Impossible lah. Dia punya dah pergi jauh sangat lah imagine. Dah jauh dah kan. Dia ada inspired daripada Rugrats ke tak? Saya tak tengok Rugrats. Saya tak tengok Rugrats. Rugrats budak-budak kan. Macam tu dia macam imagine benda-benda macam tu. Saya Simpson yang tengok lah. Simpson saya suka dulu. Okay. Dah habis ke Cik Nizam? Dah, itu dah, dia punya. Ada satu soalan sebelum melangkau ke jauh lagi. Okay. Masa tu pilihan sendirilah, maksudnya nak buat animation ni, belajar animation ni sendiri. Keluarga tak ada yang malang ataupun dia orang tak yakin benda ni boleh berjaya kan? Saya sebab saya pelajar sains kan. Pelajar sains memang kalau secara normal lah orang kita kita punya parents ke apa, sebab dia bukan tak support tau, tapi dia macam macam kenapa tak jadi macam ni, sebab masa tu sebut animasi orang tak tahu. Animasi ni apa benda, ada future tak future. Tapi mak saya very supportive lah, sebab macam mak saya dia memang beli komputer, dia belikan. Dia support. Lepas tu dia kata oh nak belajar ambil IT, okey ambil IT. Dia support. Lepas tu dia, saya ingat lagi mak saya punya concern, oleh ditanya pada lecturer saya nak lepas ni nak kerja mana. Tapi benda tu soalan yang very valid tau. Kalau kita fikir nak kerja mana lepas ni, kalau nak kerja ke advertising ke. Lepas tu sebab tu saya kerja dekat dalam masalah tu, saya fikir tak boleh pergi sebab saya buat untuk orang. Tapi saya fikir kalau tak ada market, kita kena create, kita tengok market lah. Kalau sebab waktu tu kita bukan buat benda yang orang kata benda baru sangat, tapi kalau tengok macam Jepun, dia ada industri anime. Jadi kita start lah bila masa tu, kebetulan alhamdulillah masa tu ada MDEC. Jadi MDEC ni dia memang kalau tengok Sabah Jaya ni sendiri, macam kita kat Sabah Jaya kan, sebab saya memang nostalgic dengan Sabah Jaya ni, sebab saya belajar kat Sabah Jaya. Tapi dia lebih pada tempat sebenarnya, dia lebih pada idea. Masa Tun Mahathir dulu kan, dia ada idea VC membuatkan satu super koridor internet, multimedia. Jadi dia ada MMU, dia ada pula multimedia apa tu, Development Corporation waktu tu nama dia lah. Sekarang Malaysia Digital Corporation. Tapi waktu tu dia fikir macam okay, kita nak buat kan, ada dulu projek Saladin. Jadi Saladin, tapi tu tahun 2000, masa saya intern lah, masa tu 2005. Masa intern saya buat Misi Mustahak Saladin. Maknanya kita tengok, kita internship, saya internship dekat MDEC. Saya tengok ish, diorang ni impress boleh buat kan? Impress. Projek tu saya rasa tak, mungkin saya salah lah, tapi saya dengar macam 20 juta. So waktu tu macam 20 juta tinggi ni kan. Lepas tu dengan saya tengok storyboard dia, saya pernah tengok benda yang orang tak pernah tengok. Sebab kita kat dalam, kita internship dalam tu. Jadi saya fikir ini benda yang saya rasa kita kena buat story kita. Kita kalau tak ada industri, saya rasa kalau tak ada kerja, kita kena create kerja tu. Tapi perjalanan ni bukan mudah lah. Macam kalau kita buat macam dulu kita buat awal-awal, banyak yang support. Tetapi ada juga yang kecam. Kan dia kata bawa macam sebelum bawa boy lagi. Sebelum macam kita buat kat Las Kopak dulu. Masa dulu macam Musahak dulu. Masa bawa boy orang cakap macam alah tak sama standard. Jadi quality skeptical lah. Tapi saya always cakap benda ni bukan orang biasa. Kadang-kadang orang dalam industri sendiri pun ada cakap macam tu. Tapi saya cakap kalau kita nak membuat sesuatu, nombor satu kita kena willing to go to the
hardship. Maknanya kesusahan. Orang kan tak suka, kecam kita. Padahal kadang-kadang kita dalam keadaan yang macam kita kena buat benda ni sebab kualiti macam tu, sebab satu pengalaman kita tak pandai sangat. Nombor dua, kita punya teknologi pun tak berapa. Tapi give us time. Saya selalu cakap 5 years you tengok kita akan improve. Lagi 5 years kita akan improve. Every day, every year kita akan improve. Dan insyaAllah one day kita akan sampai ke kualiti yang kita rasa puas hati lah. Tapi kalau kita buat apa, saya dah ada company ni, saya dah dalam industri bukan 18 tahun tahun ni. Lama. 18 tahun. Jadi benda tu memang sikit-sikit dia tak, yalah Bawboy season pertama dulu dengan kualiti sekarang kan, orang kata nampak berbeza. Jauh. Kan? So imagine apa kita buat lagi 15 tahun. Betul? So okay, itu dengan kualiti sekarang ni, berapa persen kepuasan tu dah sampai? Dia tak pernah puas lah. Yalah. Kita cerita-cerita tak apa lah, tak apa lah, tapi manusia dia macam Mecca Mato lah yang movie tu agak 65 baru 65 ultimate dia lain. So lagi. Tapi ada setengah idea kita, saya tahu ni tak boleh buat lagi, ini will take another 5 years untuk kita sampai, sebab teknologi kita bukan teknologi sajalah, kadang kita sendiri tak pandai. Contoh macam macam kita rasa macam nak buat certain movie ni macam ni macam ni, macam ni kan, jadi kita tak rasa macam tak sampai lah, skill aku tak sampai lagi, my team tak sampai lagi ya. Jadi kita ada idea, kita hold. Sebab contoh kita, macam pergerakan fighting ke apa ke? Dia kadang-kadang fighting saya rasa okey, in term of technicalities. Tapi kadang-kadang mood kita nak faham, kadang-kadang in term of storytelling, in term of delivery kan. Sebab kita, dia lah mana ada director atau satu team yang terutama buat bagi saya terupum lah tu. Dia kena kita belajar lah. Lagi satu, kita ni bukannya belajar dekat tempat yang macam kita, saya belajar kat New York Film Academy ke apa benda, tak ada. Kita memang belajar as we go. Ada kat belajar kat MMU juga. Lepas tu belajar sendiri. Jadi kita kena proses, get feedback kan. Tu, tapi saya rasa bangga lah dengan kebolehan anak Malaysia. Itulah. Belajar macam tak pergi ke London apa semua, tapi hasil itu dah. Sebenarnya saya pun, saya tengok kan, saya cakap kat tim saya, kita buat level ni je, tapi tim yang push sampai level ni. Tim yang push. So of course saya akan bagi kata semangat, saya akan bagi apa tu pushing, tapi kadang-kadang kita pun ada benda, sebab benda ni art tau, benda ni passion kan. Jadi kalau dia tak boleh paksa, betul, dia kena, dia yang tim tu sendiri yang nak willing to buat. So kalau kita nak buat lebih, dia akan buat lebih. Kita anggap macam ni lah. Dia extra mile lah. So macam saya punya tugas sebagai ketua kat sini pun, kadang-kadang orang kata okay Cik Nizam, bukan, team tu sendiri. Saya punya leader-leader kita kan, dia orang memang cakap okay Cik Bos, kita buat macam ni, kita pun macam ni. Lepas tu dia bagi feedback, best juga kalau macam ni. So kita bukan macam cakap okay ini idea saya, tak ada. Idea ni collaborative, cuma dalam satu syarikat mesti ada ketua dia. Jadi kita coordinate lah. So memang saya happy dengan team kita. Bagus So ada setengah tempat kerja, okey dia buatlah kadar. Janji siap, janji ada kan. Janji boleh persembahkan, delivery. Itu kadang-kadang mungkin sebab bos sendiri tak open untuk terima pendapat. Kalau bos yang willing untuk terima satu idea, kadang-kadang tak tahulah. Ini kita tanya staff saya lah. Kadang kita cakap sini okey, dia kata okey, kita tanya dia lah kan. Kat belakang tu dekat tengah. Kita tahu kan. Benda bos. Kita tak tahu. Tak, saya nak tahu ni, ini Monster, kenapa dah jadi Monster? Okay, so Animonster syarikat awalnya nama dia Animation Monster. Jadi dia bagi Animonster lah. Tapi kita realise that kita set up company 2009. Jadi tahun 2014 kita start to sort of like realise, kita ni bukan animation company. Animation hanya medium. Kadang-kadang orang, sebagai contoh kan, kalau kritik kalau kata kritik, animation ni lawan animation ni. Tak, sebab kita genre lain. Animation ni hanya medium. So aku contoh, kalau saya buat animation hantu, cerita hantu, orang akan, contohlah ada syarikat lain buat cerita hantu, jadi orang kata Bawboy tak seram nak macam animation tu. Dia tak fair tau, sebab animation ni medium. Cuma dalam banyak orang tidak membezakan animation satu medium. Animation ni hanya animation. Tapi sebenarnya animation ni ada kategori dia. Ada kategori action, ada kategori ada kategori yang macam cerita-cerita yang lebih matang. Ada yang cerita yang macam cerita seram, maybe one day. Macam Tim Burton lain style dia pun animation juga kan. Kita tengok macam Future Princess, lain dia punya mood dia. So saya tengok macam bagi segi pemahaman animation tu, kita kena lebih mendalam lagi lah. Sebab saya sendiri pun tak apa-apa nak faham sangat kan. Tapi this night animation tu macam medium lah. Macam kita shooting kan. Okay, ni shooting pakai kamera yang tak tahu apa, 4K, 8K kan. Ni kita shoot pakai digital, dia just a medium. Tapi genre dan lain-lain tu lain. Tapi kalau kita orang luar tengok, memang kita anggap Monster ni animation company lah. Tapi buat animation ni kan. Tapi animation dia medium. Jadi kita realize one day
dan kita fikir macam, eh, kita ni bukan, kita medium animation tu sebagai medium, tetapi kita sebagai karakter company. Kita kalau tengok, tu tak dapat kat sini kan, kalau tengok kat tepi ni, okay, kita ada ada konco-konco lah kan, ada Pokemon pun ada. So ramai orang tak tahu, Mostar sebenarnya lah master licensee. Kita ialah master licensee, maknanya kita yang menguruskan, kita yang handle Pokemon dekat Malaysia. Mana-mana macam you, ya, kalau you tengok macam hari tu ada Pokemon, tak tahu sebelum pandemik kot, ada the biggest event in South Asia, Pokemon. Yang cari, yang main game tu kan? Tak, itu lah, itu Pokemon Go. Pokemon kita tak handle. Kalau Pokemon game kita tak handle, Pokemon trading card kita tak handle. Tapi kalau Pokemon activation, kadang-kadang buat series, buat movie kita buat event kat Genting, itu semua bawa Mostar. Mostar. Sebab tu kita orang daripada Animostar, kita hanya pakai nama Mostar. Sebab Mostar ni kita pakai, okay, this is not no longer an animation company, this is a character company. Lebih besar skop. Jadi skop lagi besar. Jadi character company maknanya kita ada Boy. Lepas tu kita ada, kita ada pinjam lah Pokemon. Kita handle Pokemon kan. Dan kita ada Mekamato. Mekamato terbaru ni. Terbaru ni Mekamato dan Papa Pipi. So kita kita handle karakter-karakter. Tapi mas, dalam bentuk animation lah. Lepas ni Mas Mana pula tambah lagi. InsyaAllah. Ramai permintaan kot. Permintaan banyak. Ada pening kepala kan ni yang buka tu. Siapa suruh buat karakter paling best? Macam dia lebih menunjuk. Itulah. Kalau nak buat, dia nak vibe macam mana? Vibe macam DCU ke? Vibe gelap-gelap ataupun Marvel? Saya, dia Mosa ni dia ada style dia, dia ada vibe dia kan. So sebab bagi saya pula, animation ni ialah satu yang bukan kata eksklusif untuk kanak-kanak, tetapi lebih penting untuk kanak-kanak. Jadi kalau cerita tu, saya tak panggil dark, saya rasa matang. Kalau cerita tu matang, sebagai contoh banyak cerita, macam saya suka cerita Narnia sebagai contoh. Narnia? Narnia tu kan cerita watak dia, utama dia, dia budak-budak juga kan. Tapi cerita dia, storytelling dia matang. So saya fikir apa-apa yang Mostar buat mesti berkait dengan kanak-kanak. Sebab kalau orang dewasa macam kita, kita boleh tengok macam-macam. Kita boleh tengok variety show, kita boleh tengok drama, kita boleh tengok animation, kita boleh cerita action, kita boleh buat cerita yang yang apa tu, yang yang macam action yang ganas. Tapi kita boleh tengok. Tapi budak-budak limited tau dia punya show. Jadi kalau kita baca saya, Mostar punya suara macam perjuangan lah. Saya nak Mostar ni memberi influence yang baik kepada anak-anak. Pada kanak-kanak, sebab mereka ni tak banyak choice. Lagi tu zaman sekarang ni banyak pengaruh-pengaruh di luar kan. Jadi saya memang macam Mostar, kita punya main objektif kita ialah untuk buat cerita-cerita di mana kanak-kanak ni boleh dapat influence yang bagus. Boleh inspirasikan untuk masa kanak. Walaupun Mas Mana kalau kita buat pun, kita still akan yang budak boleh enjoy. Tapi permintaan banyak pada bapa-bapa budak. Sebab kanak-kanak macam-macam jenis kanak-kanak. Dia ada kanak-kanak yang physically kanak-kanak, tapi ada kanak-kanak hati. Kita panggil kids, kids at heart. Sebab kita boleh tengok, banyak orang kata bila tengok show kita, dia rasa macam terbawa balik ke dalam childhood dia. So itu yang kita kategori lah, the kids and kids at heart. Kita boleh tu lah. Tapi apa-apa pun, kids yang ni mesti boleh tengok. Sebab mereka ni yang paling, sebab saya nak kalau macam contoh Mekamato kan, dia tengok macam, wah kota hilir macam ni canggih, wah dia bangun dan dia sarah. Saya nak hari ni budak yang tengok tu, insyaAllah nanti lagi 20 tahun dia boleh jadi arkitek. Bila dia ada duit, dia ada power, dia yang buat benda tu. Sebab media is very powerful punya. Dia play dengan imagination, dia play dengan hope. Macam kita kan, kalau 40 ni, you know, how long can you go kan, macam okay, kalau umpannya 40 tahun lagi. Tapi these kids yang umur 7 tahun sekarang ni, yang umur 8 tahun, dia tengok, dia akan nak tengok dia rasa macam, eh, I can do this. Boleh saya sendiri. Hanya boleh membayangkan mereka boleh buat in reality probably. Dia trigger kan, boleh trigger. Dia orang bermula dengan impian kan. Dia tengok tu, impian nak macam ni lah hari nanti kan. Mungkin dia tak buat lah bangunan sebiji dia sarah tu. Tapi dia rasa, I want to, dia ada identity. Sebab tu macam kita punya, lately lah, macam buah-buah tu kurang. Kita start masuk sikit macam ada MOS kebenaran, bentuk wow. Tapi lately memang kita masukkan a lot of element. Element ni bukan macam kita kata, wow, kita represent Malaysia saja. Tapi sebenarnya benda ni ialah, bila budak dah tengok, aku boleh bangga dengan aku punya own identity. Then whatever I do, I can be a scientist, I can be a mathematician, aku boleh jadi cikgu ke, boleh jadi pegawai polis ke, tapi identity tu aku rasa bangga. Okay, macam sebut pasal Bandar Hilir tadi kan. Kenapa memilih Melaka untuk inspire bandar tu? Sebab saya budak Melaka. Senang jawapan. Tapi sebenarnya tapi memang Melaka habis lah tu. Sebab saya dulu, interestingly kan, saya sekolah, memang sekolah tadika sekolah Sacred Heart. Memang betul dekat tempat tu. Sekolah Bandar Hilir, sekolah kebangsaan Bandar Hilir dengan kemudian High School Melaka. Memang kawasan tu, saya membesar, saya naik bas ke apa, memang nampak
bangunan merah tu. Memang lalu kat situ tiap-tiap hari saja. Saya tak rasa special. Sebab kita duduk kat situ. Kan? Tapi bila saya dah keluar, saya bekerja, saya keluar pada Melaka, dia rasa, sebenarnya tempat ni special. Dan saya rasa saya rasa rindu dengan Melaka, cuma saya dah duduk kat sini. Jadi apa saya punya kata hadiah balik kepada Melaka, yang saya ambil benda tu. Dan kadang-kadang saya tanya tim saya juga, saya cakap ni saya tempat saya. Jadi saya, kalau kita nak buat, are you guys okay ke tak? Dia kata tak apa, okay, sebab Melaka ni also represent Malaysia. Betul. Sebab dia bandar yang paling bersejarah. Somehow betul, dia betul menerapkan elemen-elemen yang Cik Nizam kata tadi tu lah. Tepat, yeah, local semua tu kan. Adat semua kan. So sebabkan tempat tu tempat Cik Nizam ke yang tim buat bersungguh-sungguh? Tengok bandar tu cantik. Kagum betul dengan air dengan pokok. Saya kagum. Saya kagum dengan background tau. Macam contoh angin, apa daun, di pokok-pokok hutan ditiup angin semua kan. Weh, diorang effort diorang ke situ lebih sebab kalau apa ni, mana-mana animation dia tak titik beratkan background tau. Dia lebih pada watak-watak depan ni kan. Kalau macam kita banding dengan Boboiboy kan. So antara benda yang paling besar masa kita discuss tentang Boboiboy dengan Megamoto, sebab kita siap Boboiboy 2019, kita terus work on idea Megamoto. Dan dia kata, okay boss, apa yang beza Boboiboy dengan Megamoto? What do you want? Kan? Saya cakap macam, saya nak dia grounded. Saya cakap. Saya nak it felt real bila karakter tu berjalan, dia nampak dia, maknanya angin tu boleh effect dia. Angin tu boleh nampak efek dekat karakter. Efek kat karakter tu. You know that, macam Boboiboy dia terbang lompat semua tak ada cantik, tak ada hal. Dia macam kat taman tema tau. dia punya tu. Sebab kita tak ada kepakaran waktu tu, dan benda ni semua mahal. Nak pokok goyang tu mahal. Pada pokok tu goyang satu shot je kadang kan. Bergoyang macam tu kan. Antara shot yang last ialah pokok bergoyang. Yes. Yang kita orang render tu. Boom. Itu macam tu kan. Gempak betul. Lamalah buat benda tu. Tapi sebab saya punya visi waktu tu, saya cakap macam bezanya dengan Boboiboy, saya cakap Megamoto is going to be grounded. Dia punya fight akan rasa lagi real. Dia punya space. Macam Boboiboy dia tak confined by space. Dia boleh lompat. Boleh pecah benda semua. Tapi Megamoto dia lawan, macam contoh macam scene yang kago dia lawan dalam environment tu. You can feel it. Bila dah jatuh, you can feel dia boleh get hurt or mati. Macam tu. So it's beza approach dengan Boboiboy lah. Tapi yang ni memang nampak impact dari macam lah. Sebabkan background tu lah. Macam karakter tu rasa kat situ lah. Lagi satu dia kagum yang mula-mula opening silat Tok Sah dengan Amatul. Macam real lah Bob dia kata. Ya, yeah, macam real. Tapi interestingly benda tu, sebab bila kita buat tentang macam Saya paling risau tentang Megamoto ni satu lah. Dia benda pas tentang innovation dan tech ni dah ramai orang buat. Jadi kadang-kadang bila kita terlampau, selalunya lah typical cerita watak genius boleh dapat robot yang hebat. Dia baik, robot tu ikut cakap dia ke apa, then dia ada, dia boleh power semua genius. Saya tak nak watak macam tu. Sebab tu tengok Megamoto, dia bukan genius. Yang genius pian. Yang pandai pian. Yang dia ni tukang bagi idea. So yang innovator dia pian. Dia ni dia panggil ideator. Lukisan pemburu. Lukisan pemburu. Jadi dia lebih pada idea, macam-macam bagi idea kan. Tapi saya tak nak macam benda yang tech lepas tu dia pula genius. Jadi orang tak boleh relate. Macam banyak watak kadang macam jadi dia rasa macam jauh. Saya nak budak-budak rasa macam I can also be Amatu. Aku pun menjadi Amatu. Aku pun boleh lukis. Sebab macam saya relate jugalah. Saya tak pandai drawing. Saya suka drawing tapi saya tak pandai drawing. Tak ada simpan hasil-hasil lukisan yang dulu-dulu. Ada yang buruk. Boleh buat merah. Buruk je tu lah. Boleh lagi ke ni? Boleh. Okay. Dah 29. Okay, kita kena sambung ke bahagian kedua. Tu idea yang mahal tu, kebenaran tu mana, apa yang asal dia? Dia asal dia sebenarnya tak sengaja. Tak dia macam dia lebih pada macam dia watak yang macam aku nak, I want the truth. I want to bagi tahu kebenaran, tapi cara disampaikan tu orang tak percaya ataupun kelakar kan. Tapi dia always nak seek the justice ataupun the truth apa yang tu. So dia watak macam superhero kan. Dia superhero lah, so dia boleh baca kebenaran macam guna-guna hebat lah. Akulah kebenaran. So dia punya cara cakap tu macam akulah Papa Zola, musuh kejahatan. Kebenaran. Doing a live.